Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Berita dunia malam ini bersama saya, Nurul Alis, Aidil Akbar. Saudara, jasad Ratu Elizabeth II dijangka disemadikan kira-kira pukul 2.30 minit pagi Selasa waktu Malaysia. Lokasi persemadian di Gereja Kecil Raja George VI, London. Terdahulu kira-kira 12.15 tengah hari, tadi waktu tempatan, gerabak senjata yang menempatkan keranda mendiang ditarik ke arah Wellington Arch di Hyde Park Corner berhampiran Istana Buckingham. Serentak itu, loceng besar Big Ben pada menara jam di Istana Westminster dibunyikan dan tembakan dilepaskan setiap seminit sebagai tanda penghormatan. Setibanya di Wellington Arch, keranda membawa jasad Ratu Elizabeth dipindahkan ke kenderaan diraja sebelum bertolak ke Istana Windsor untuk disemadikan. Ribuan individu termasuk pemimpin negara asing hadir ke istiadat penghormatan terakhir Ratu Elizabeth II. Pintu Westminster Hall mula dibuka pukul 8 pagi waktu tempatan. Pemimpin yang hadir, Presiden Amerika Syarikat Joe Biden dan isteri Jill Biden. Mereka turut menandatangani buku takziah kemangkatan Ratu Elizabeth II. Turut hadir Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau, Presiden Suruhanjaya Eropah Ursula von der Leyen dan Presiden Ghana Nana Addo Dankwa. Pada 10.35 pagi, keranda Ratu Elizabeth II dibawa menaiki gerabak ke Dewan Westminster, diikuti Westgate di Westminster Abbey. Raja Charles III mengetuai perarakan mengiringi keranda mendiang. Di penghujung istiadat penghormatan terakhir, tiupan nafiri Last Post berkumandang. Kemudian seluruh negara bertafakur selama 2 minit. Seterusnya, lagu God Save the King dimainkan. Sementara itu, Chrissy Harry, rasa bertuah jadi rakyat Britain terakhir yang berpeluang memberi penghormatan terakhir kepada Ratu Elizabeth II di Westminster Hall. Ia satu momen bermakna yang akan beliau kenang selamanya. And I knew what time it was going to close. I wasn't sure that everybody was going to get through. And then when they came to me and said, right, you're the last person, I went, oh, really? A long day, but very well worth it. The short time that I've spent, which will most probably be quite a while, it is nothing compared to what the Queen has done for the country. Kumpulan terakhir rakyat Britain masuk ke perkarangan Westminster Hall awal pagi tadi. Mereka sebahagian daripada ribuan rakyat Britain yang beratur panjang untuk memberi penghormatan terakhir kepada Ratu Elizabeth II sejak istiadat dimulakan seminggu lalu. Ada yang beratur hampir 24 jam.